Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk hari ini saya akan menerangkan tentang topik yang sangat penting, iaitu topik yang basic support dan resistance. Support dan resistance ni adalah basic yang sangat penting dalam trading. Kiranya kalau dalam trading kita faham support dan resistance pun sebenarnya dah cukup lah untuk kita buat duit dan profit dalam market. So support dan resistance ni kalau memang perkara asas yang setiap trader, tak kisah trader tu trade forex ke trade oil ke trade bitcoin ke, so benda ni memang sangat penting. Seperti macam kita tahu, lagi bagus untuk kita kuatkan kita punya foundation dan basic daripada kita tahu daripada advance teknik yang macam. Tapi basic kita pun, basic kita sendiri pun masih tak kuat, tak strong lagi kan. So dari segi foundation, lebih baik untuk kita fokus. Kita fokus kat foundation dan juga benda yang lebih penting, iaitu support dan resistance. Okay, so support dan resistance ni apa? Support dan resistance ni adalah area, kalau support, kita tahu area di mana buyer lagi ramai daripada seller. Okay, buyer lagi ramai dari seller. Kalau resistance, area di mana seller mendahului buyer. Maksudnya seller lagi ramai daripada buyer. So itu kita kena tahu. And then yang penting sebenarnya dekat bila kita trading ni, iaitu yang penting sebenarnya kita beli dekat support. Tu je yang penting sebenarnya. Kita beli dekat support. Kita jangan beli dekat area resistance. And then kita jangan beli dekat area yang tengah-tengah antara support dan resistance. Kita fokus dekat area support sahaja. So kita nak beli dekat area yang support lah, area yang selamat. So, kita nak masuk counter-counter yang bull, yang buat stage 2, dan juga kita beli dekat support lah. Okay, so macam mana terbentuknya support dan resistance ni adalah kita tahu dalam market ni ada banyak player kan. So kita ada Bitfine, kita ada apa, kita ada retail trader macam kita ni. So ada banyak player lah. So dari situ akan terbentuknya price movement. Okay, kita kena tahu yang price movement ni terbentuk oleh manusia punya emotion. Even Bitfine pun yang manage diorang punya fund is fund manager. Fund manager pun manusia, still ada emotion. Jangan kata walaupun diorang professional, walaupun fund manager ni professional, tapi diorang still ada emosi kan. So price movement ni adalah dia bergerak berdasarkan emosi manusia. So kita kena tahu support resistance ni terbentuk based on manusia punya emotion. Sebab bila kita trade, siapa yang execute order kita? Siapa yang execute order? Bila kita trade, siapa yang execute order? Manusia lah. Macam kita retail trader ataupun big fund semua. So mesti manusia juga. Okay, first kita tengok dari segi support and resistance. Okay, support ni ibaratkan macam lantai. Nak senang ramai orang guna perumpamaan ni kan. So support ni adalah lantai. So resistance adalah ceiling. Ceiling. So ni support resistance. Psikologi dia bila ramai orang beli, so support resistance ni basically is obvious. Bila teknikalisis ni benda yang obvious, maksudnya setiap trader tu nampak. Cuma dari segi mungkin ada orang nampak support dia dekat 35 sen, mungkin ada orang nampak support dia dekat 40 sen. So benda tu yang akan membuatkan market lebih unik lah. So ada banyak and then banyak teknik dan cara. So kita tak tahu. Sebab tu actually teknikalisis ni is art. Kita tak boleh nak cakap cara aku je betul, cara orang lain salah, tak boleh. Sebab masa mana-mana cara pun still boleh buat duit. So just kena cari method yang kita sesuai, kena dengan jiwa kita dan juga lifestyle kita. Alright, so untuk support and resistance, okay, ni support. Ni contohnya price. Okay, kita buat color jap.
Okay, contoh ni price. Okay, price bergerak support kan. Okay, bila support dekat support, ramai orang nampak, buyer lagi ramai. So buyer demand lagi banyak, harga akan naik lah kat support. So bila dah ramai, bila sini kena resistant. Okay, resistant. Resistant ni di mana seller ramai, orang dah start, dah ada profit 15%, 20%, ramai orang nak take profit kan, dah jual, ramai seller, so dia akan pull back. So dia ada dua-dua ni lah. Kadang-kadang price ni dia akan gerak. Okay, dia akan gerak macam ni. Okay, ni support, ni resistant, ni support, ni resistant, ni support, and then ni resistant. So dia akan bergerak macam ni. Kita panggil pullback. Kalau dia bergerak macam ni, melentang, kita panggil consolidation. So dia akan ada dua jenis lah. Alright, itu untuk support dan resistant. Kena faham. And then support and resistant ni dia boleh reverse rule. Okay, macam mana dia reverse? Iaitu bila dekat sini support. Okay, sini resistant kan. Alright, bila dia test, okay, sini ada satu dia test resistant, dua, tiga. So once dia break resistant ni, okay, once dia break resistant ni, kita kena tahu lah, bila dia break resistant ni, resistant ni akan menjadi support. Sebab macam mana dia nak break resistant ni, dia kena ada buying demand yang tinggi dekat sini, baru resistant ni akan break. Itu, that's why kat sini kita orang cakap, kalau nak beli tunggu breakout, tunggu breakout. Tunggu breakout ni maksudnya stay beli kat support lah, sebab resistance ni dah jadi support. Okay, untuk SBR pula, support become resistance. Okay, kita beli kat sini, kita ingat apa ni. Okay, dah selamat lah ni, low risk lah. Kita beli kat sini, beli kat support. Sekali market teruk kan, market teruk jatuh. So jatuh. So bila dia dah pecah support ni, support ni tempat area di mana ramai buyer. Tapi bila dah pecah, so maksudnya support tu dah tak kuat. So maksudnya even ramai buyer pun tak boleh nak menahan harga tu daripada jatuh. Tapi dia still jatuh juga. So yang ni akan jadi resistant. So maksudnya sebenarnya lagi ramai seller daripada buyer. That's why dia akan jadi support become resistant, SBR. Okay, itu antara support yang penting dalam support and resistant lah. Okay, so nanti akan ada banyak banyak series lah support and resistance ni. So untuk seterusnya nanti akan saya terangkan lagi untuk next topic. So itu saja untuk pengenalan support dan resistance, iaitu yang penting iaitu support di mana area di mana lebih ramai buyer, buyer lagi ramai, dan resistance area di mana lebih ramai seller. So nak senang ingat, support ni ibaratkan sebagai lantai tapak. Okay, resistance ni sebagai shilling. Okay, so sebelum kita nak beli, kita tunggu breakout. So yang resistance ni akan menjadi support. So dia ada reverse rule lah, support become resistance dan juga resistance become support. So itu sahaja untuk perkongsian support dan resistance. Seterusnya nanti saya akan menerangkan lebih lanjut untuk topik support resistance lah. Sebab support resistance ni memang topik yang sangat penting. So itu sahaja untuk topik hari ni. Thank you so much. Assalamualaikum.